dan pelaksanaan pakej perlindungan rakyat dan pemulihan ekonomi atau pemulih. Nilai keseluruhan pakej pemulih berjumlah RM150 bilion, merangkumi suntikan langsung fiskal kerajaan sebanyak RM10 bilion. Pemulih bertujuan untuk memberikan bantuan menyeluruh kepada rakyat dan tertumpu kepada tiga fokus utama, iaitu meneruskan agenda prihatin rakyat, menyokong perniagaan dan meningkatkan vaksinasi. Saudara dan saudari yang dikasihi sekalian, selaras dengan komitmen kerajaan untuk meneruskan agenda prihatin rakyat, sukacita saya mengumumkan bahawa sehingga hujung tahun ini kerajaan akan menyalurkan bantuan tunai langsung kepada rakyat berjumlah RM10 bilion. Bantuan tunai langsung ini merangkumi pertamanya bantuan prihatin rakyat atau BPR. Semasa pengumuman pemerkasa tambahan yang lepas, kerajaan bersetuju untuk memberi bayaran tambahan bagi BPR sehingga RM500 pada bulan Julai, dan bayarannya akan dibuat secara berperingkat mulai esok 29 Jun. Manakala BPR fasa ketiga dengan kadar bantuan antara RM100 hingga RM1,400 akan dibayar pada bulan September nanti. Bulan September juga akan melibatkan bayaran ke atas kes-kes lulus rayuan BPR. Secara keseluruhannya, nilai BPR sehingga hujung tahun adalah RM4.9 bilion.